King kita, geng kita, this is Liga kita. Support kemana-mana, this is Liga kita. Sorak bola, ikut suka, demi Liga kita. Berita terkini, Selangor FC ketika ini mengharapkan MFL boleh berhati perut dengan tidak mengenakan hukuman yang betul-betul berat ke atas pasukan itu susulan keputusan tidak menyertai Piala Sultan Haji Ahmad Shah malam ini. Pengerusi Jawatan Kuasa Teknikal Selangor FC, Datuk Seri Syahril Mokhtar menjelaskan pihaknya akur dengan sebarang tindakan yang akan diambil badan pengendali liga itu, namun pelbagai faktor perlu dipertimbangkan memandangkan mereka sedang berdepan detik sukar membabitkan pemainnya Faisal Halim ketika ini. Kalau kita tengok kenyataan yang dibuat Selangor sebelum ini, sangat jelas pasukan terima apa jua keputusan MFL selagi ia mengikut peraturan atau garis panduan yang ditetapkan dalam industri bola sepak. Kita akur dengan apa sahaja keputusan daripada MFL, tetapi saya harap kalau boleh, apa-apa hukuman selepas ini, janganlah yang terlalu membebankan pasukan. Terpulang apa sahaja bentuk hukuman, kerana ini daripada bidang kuasa MFL. Tetapi saya harap tidak mengeruhkan keadaan lagi dan biarlah keadaan reda dahulu dan dengan itu, kita boleh memandang ke depan, kata Syahril ketika ditemui di perkarangan sebuah hospital swasta di sini pagi tadi. Terdahulu, skuad Merah Kuning berkemungkinan berdepan tindakan lanjut daripada badan pengendali liga itu selepas mengambil keputusan untuk menarik diri daripada menentang JDT bagi aksi Piala Sumbangsih di Stadium Sultan Ibrahim malam ini. Selepas membatalkan perlawanan itu dan memberikan kemenangan percuma kepada skuad Harimau Selatan, MFL turut menjelaskan perkara lain berkenaan penarikan diri itu. Keputusan Selangor FC itu dimaklumkan menerusi surat rasmi yang dihantar kepada MFL sekaligus menyaksikan JDT bakal diberikan kemenangan dengan jaringan 3-0 dan mendapat 3 mata pertama bagi perlawanan Liga Super. Perkara-perkara lain juga berkenaan penarikan diri itu akan dibawa ke peringkat ahli lembaga pengarah MFL bagi tindakan selanjutnya menurut kenyataan MFL. Dalam masa yang sama, pemerhati bola sepak Zuraimi Zukri, beliau menegaskan badan penganjur liga itu tidak perlu terlalu menghukum gergasi merah dengan hukuman berat. Menurutnya, Selangor sememangnya didapati bersalah kerana ingkar arahan untuk bermain di Piala Sumbangsih dan selayaknya dihukum. Tetapi, MFL perlu memahami kenapa tindakan itu dibuat. Selangor hanya telah melakukan satu kesalahan, iaitu ingkar dengan keputusan yang dikeluarkan oleh MFL. Selangor perlu mematuhi jadual perlawanan dan sepatutnya turun bermain pada hari Jumaat di Stadium Sultan Ibrahim dalam perlawanan Liga dan Sumbangsih hari ini. Walaupun ianya kesalahan, mereka telah membuat segalanya mengikut saluran yang betul. Itulah sedikit ulasan yang ingin disampaikan oleh saya di dalam video kali ini. Jika anda semua mempunyai sebarang pendapat, komen sahaja di bawah. Terima kasih kerana menonton video ini sampai ke minit akhir.